Hai, assalamualaikum dan selamat malam semua yang baru masuk. Okey, macam biasa, tolong share-share dulu. Okey, kembali lagi makeup tutorial live bersama Iris Kairi. Okey, nama kami ada Iris, yang belum kenal, yang baru masuk, yang first time masuk tu. Kami memperkenalkan diri, nama kami Iris Nashila. Okey, kami umur 12 tahun, duduk dekat Pinis Pampak. Jadi kalau hampa nak tanya soalan hampa, hampa boleh tanya sekarang. Okey, malam ni kami nak balut galak-galak gedik gitu. Tapi itulah, mata kami tak tahu dia macam bubuh lens pun dia tak melekat. Tak apa lah, lepas habis live ke nanti kita bubuh lens lah. Okay. Okay, so kami nak klik papan ni dulu. $7,388 ke bu? Apa? Tak tahulah. Hai Kak Bella Pang, suci murni warna putih. Allah Akbar. Terima kasih Kak Bella Pang. Kak Bella Pang Kelantan tu. Muka sopan dengan baru bangun tidur tu tak? Padahal tak tidur kan. Hai Kak Farisha Dayana. Hai, assalamualaikum hampa. Hai. Okey, malam ni kami nak balut galak-galak gitu. Mata tu serupa dengan nak gigit orang. Dah serupa semua. Pada kata hidung eh. Jom kita start makeup nah. Okey, so sebelum kami nak makeup, hampa share-share dulu. Lah ada dia spam Spam Penang je. Nak tengok apa tu, nak sangat ada makeup boleh insyaAllah. Nanti kami nak buka HQ nah dekat Spam 4 nah. Okay, jom kita start makeup. Okay. So sebelum tu hampa share-share dulu. Okay. Tek-tek kawan hampa. Hai Kak Liza. Hai Muhammad Kimi. Hai Siti. Hai Nur Alia. Iris makeup apa? Makeup lu galak-galak gitu. Okay, just start makeup nah. Okay, first kali kami nak pakai lip tint daripada Sobi. Lip tint Sobi dia ada 3 color. Macam biasalah. Hai Nur, hai Ku Isma. Hai Bairit. Okay, lip tint Sobi dia ada 3 kod. Okay, tapi malam ni kami nak pakai kod strawberry. Okay. Lip tint ni kami suka sebab dia sangat-sangat ringan, tahan lama. And then dia tak over color dia. Bila letak tu memang over, tapi bila dah apply dekat bibir, dah rasa dah kebal dah bibir tu, dia akan jadi nude color and soft color. Hai Kak. Hai Kak Mel. Okay. Letak gitu. Amboi. Barulah kita. Hampa rasan dah. Bila kita pakai lip tint ni, kita punya muka akan next seri. Sebab lip tint ni dia tak tahu ada macam mana, tapi dia next seri kita punya wajah. Sebab tu kalau lah macam budak-budak nak keluar, tak yakin diri nak make up, macam apa tu pakai blue mata apa semua, pakai lip tint pun dah segak dah. Betul. Hampa try pakai lip tint Sobi ni. Tak. Yang firstly dia tak lekat dekat gigi. Dia tak merahkan gigi. Kami suka lip tint ni. Okay, dia tak cayak. Okay. Dia macam tengah-tengah. Dia tak pekat, dia tak cayak. Macam tu. So, kalau hampa berminat, boleh PM dekat Sobi ya. Okay, kami pakai lip tint daripada Sobi. Nampak tak? Cantik gitu. Okay, nak pakai spray. Spray, pakai spray Okaya. Spray satu muka. Nak segarkan muka. Lepas tu, nak pakai serum Burnes. Okay. Serum ni kan pakai berapa botol dah. Hai Nur Hidayah. Hai Kak Lia. Awak apa khabar? Khabar baik. Hai Nur Insya. Hai Ku Isma. Hai Nur Erisa. Hai Siti. Hai Adriana. Umur 12 tahun. Okay, kan pakai serum Burnes.
Okey. Kami taruh serum burnt dekat muka. Nak besok kita punya kulit dulu bagi glowing gitu. Saya nak ikat belakang sekejap ni. Umur berapa? Umur kami 12 tahun. Sekejap kami otor tudung dulu. Okay, dah pakai dah serum. Satu kami nak pakai base makeup. Base makeup CPG saja. Tak pakai base makeup lain. Base makeup ni kami suka sebab dia sangat-sangat smooth. Kami letak dua pump saja. Tak payah dia letak banyak-banyak nak. Nak letak banyak-banyak nak pergi letak mana? Muka tu letak sikit-sikit je. Sebab base makeup ni kita nak cover kita punya muka tu. Bagi flawless. Tak lelak ni lofo pula dah. Allah Akbar. Tak lelak menantang pun ni. Nampak tak? Muka kita serta-merta jadi soft, lembut, tak kasar. Hampa terai, percaya. Ni budak-budak cakap jujur ni. Pakai base makeup CBG. Dah lah ada 3-in-1. Rugi hampa tak try. Okay, lepas tu nak pakai primer. Primer pakai primer daripada Ukaya. Lu galak gitu nah. Kena perlu galak-galak sikit. Lama tak perlu galak-galak. Amboi, primer ni pun tak keluar nak habis dah ni primer ni. Amboi, dia keluar kat tangan. Dek tiba sangat. Kau dia tiba. Haki tu. Okay. Letak primer. Awak nak tiba pula dah. Dia yang komen tu dia yang tiba. Bukan kita. Tu dia. Ya kau ya lah. Amboi. Tak tahu lagi kau ni. Jadi kami pakai hari-hari produk tu kami suka. Sebelum kami nak habiskan apa kami try kat dia sendiri dulu takkan. Ambil. Bukan mata duitan lah. Ni pun review kebaikan untuk hampa. Hampa tak lagi kalau tak cakap apa-apa lagi. Hampa main pilih lagi produk tu tak sesuai. Habis. Ni kita cakap terang-terang. Main habak. Mau habak mai. Tu dia. Lo awak macam Bella cakap tu. Hai Nuriana. Macam Bella ke? Bella mana ni? Bella Park? Makeup Bella? Gitu. Ni letak primer sikit dekat muka tu bagi segok. Makeup tu tak cayak. Makeup tu tahan lama. Hai Kak Siti Salma. Okay, lepas tu nak letak Burnett's Beauty. Okay, ini protect skin. Lindungi kita punya kulit daripada cahaya matahari yang berbahaya. Tu dah letak tepek dekat muka tu. Letak gosok tangan tu. Letak dekat muka. Tak mau bagi kulit hitam tu. Letak. Sunscreen. Tu dia barulah kulit tu jadi putih bersinar sinar elok. Letak satu muka. Wajib letak sunscreen ni tambah-tambah lagi waktu tengah panas tu tengah hari. Tu dia dah siap dah letak primer. Okey. Lepas tu, sekarang ni kita nak lukis skin kita ni bagi lawa elok. Nah, awak ada kata telinga siapa ni? Nak lukis ke ni, okey, lukis ke ni pakai eyebrow pencil daripada CPG. Okey, jom kita lukis kening nah. Okey, dah bagi spoolie siap-siap nah. Kita spoolie siap-siap kita punya kening tu bagi helok dulu. Bagi dia tak lari orang panggil nah. Bagi dia terpacak elok. Okey, lepas kita nak lukis kening nah. Tengok nah. Sis galak gitu malam ni. Lagu mana? Hai Nur Alia Maisarah. Lagu sebentar lagi ya. Kita lukis kening ni. Saya kita. Boleh. Apa dia orang panggil? Buka lagu. Okay. Kita buat bingkai bawah dulu. Gitu. Amboi. Segok man. Lukis bingkai kutu. Amboi. Bingkai dia tu nak panjang di mana. Sampai laut dalam mana. Letak sebelah lagi. Itu buat bingkai jangan lebih pergi mana. Nak lebih pergi mana letak je ikut-ikut bingkai. Bila kita lukis hari kita punya kening nak kita bentuk. Tapi orang nak kata apa tu suruh bercukur ke dia baby. Dah kita buat kening tu hari dah kita terbentuk lah. Takkan nak jadi bentuk Spiderman kot. Dia memang akan jadi bentuk. Tu dia
Tak payah nak cukup-cukup kening bagai. Concealer kan ada. Jangan risau lah. Guna concealer saja, tak perlu cukup-cukup kening bagai. Lepas tu kita nak buat bingkai atas. Ikut bingkai atas ni ha. Ikut ekor, ikut belakang panggil ni. Go to. Amboi, kening dia tu lengok-lengok nak mana tu. Hai, pernah beli barang membelas? Tak ada, comel lah. Muah gitu, gitu. Barang daripada membelas? Pernah. Okay, lepas tu kita tarik dia naik atas gitu. Macam tu, macam tu sahaja. Amboi, nak pergi mana? Nak pergi mana? Buat besar-besar sangat. Nak pergi jumpa siapa? Buat ekor aku tu, buat ekor. Buat bentuk, batu warna lah. Warna pula dah buat bentuk atas pula. Sampai hujung sahaja jangan pergi lengok-lengok mana. Nak pergi rest dengan siapa? Nak buat besar-besar. Tak membazir lah kalau cantik. Gitu. Okey, lepas tu cikgu nak ajak cikgu main mana pula dah. Ni. Apa dia orang panggil tu? Bubu gel sikit. Gel mana gel? Kita nak tambah sikit color tu. Kita guna lukis dengan pensel dulu nah. Baru kita touch up sikit dengan gel barulah elok nah. Gitu. Buat bingkai dia dulu. Baru warna. Okey. Dia. Ni kan pakai eyebrow CPG nah. Yang ni kan pakai kod 02 nah. Gitu. Warna ada bahagian dalam nah. Nampak tak? Cuba gabungkan eyebrow pencil dengan eyebrow gel tubes. Dua-dua daripada CPG ya. Kalau dia terlebih tak apa. Sekejap kita concealer. Okey, Allah, membazir-membazir apa? Ni pun untuk confident kita. Barulah. Macam contoh kita tak make up, muka tepung, bermak aku tupi keluar. Muka togel aku tu. Tak apalah kalau kulit dia cantik, tak apalah. Ni, kulit kita ni dengan ada jerawat, pi keluar. Jumpa orang. Tak rasa kah malu kita macam tu? Kita kena, bila kita make up, kita confident tau tak? Macam confident. Make up tepat-tepat sikit pun dah rasa confident dah. Han letak lip tint. Han letak lah bedak-bedak sikit dah rasa confident dah. Rasa macam, ini dia macam, apa orang panggil tu? Dia macam, apa orang tak tahu dah? Apa tak tahu orang panggil? Kami pun tak tahu dah nak cakap ni. Dia pun tak tahu. Nanti, sebab-sebab nanti dia betul. Macam mana? Amboi. Gitu. Kita kena yakin diri sendiri. Bila orang nak kata, make up tak make up, pi buang. Membazir apa. Biar pi nanti, besar nanti. Mereka pun akan buat macam tu. Mereka jealous. Cakap macam semalam juga. Tak kira cakap dah banyak-banyak tu. Pening cakap banyak kali. Aku buat tak pernah jadi. Terima kasih. Kita belajar kok. Kami pun sama. Kening tu kadang-kadang tu play out. Masuk ke dalam laut mana. Tu habis. Tak tahu. Okay, lepas tu. Nak gel kening ni. Mana dia? Juliana Jamaluddin. Apa tengok kening sekejap lagi. The power of makeup. Dah belah tahun ke? Dia ingat. Dah 20 lebih. Allah ingat je lah 20 lebih pun. Kami umur 12 tahun lah. Bukan umur 20 lebih lah. Siapa tak kenal lagi ni? Kami umur 12 tahun. Siapa tak kenal lagi kan bagi tahu umur kami 12 tahun. Lagi ada lah orang tak percaya. Siti Lee apa tu? Peliknya kening. Pelik dah tak siap lagi. Mau nak kata kalau siap tu kening tu. Tak pelik dah. Asyar. Ya. Tunjuk. Apa tu dia punya telefon pelik dah. Apa dia? Hanggang. Nampak dah kita tarik ni atas tu. Ui. Kening tu saya got belok. Boy. Mampui. Yang
tu dia, dia cakap pula dah. Dia cakap gudu tu. Amboi, dia pun cakap dia luar bincang. Haa, itu kening itu pacak elok. Nampak mature lawa gitu kan? Tak siap lagi ni. Okay, lepas tu nak pakai concealer kening lah. Kita concealer kening kita tu ke segok ni. Tengok ni. Ha. Ni nak pakai foundation iris. Kami nak pakai kod Aurora malam ni. Selalu duk pakai memora orang kata. Kita pakai kod Aurora pula. Ha. Dia. Kening pakai apa? Kening pakai eyebrow. Ha, dengan gel. Gitu. Tu dia ni. Nak concealer pula ni. Segoh. Tengok ni. Amboi. Tu dia. Amboi. Kening dia. Bukan kemain lagi concealer dia tu. Ha, apa-apa tak tidur lagi. Kau tak tidur lagi. Tu dia ha, ratakan concealer anda di ke bawah. Ah, di ke bawah, ke bawah. Ha, di ke bawah memang mana pula dah. Ayat pun. No, tak lewat bincang ayat dah. Ratakan concealer lah. Ah. Sapu concealer tu turun bawah. Jangan tak tu. Tadi kata sakit perut. Sakit perut. Sakit perut. Ha, macam tu lah kau sakit perut macam itu. Awak sama kakak bunyi ke tu? Ada iris. Gapo gapo. Cakap bu, cakap baca komen. Sebab kau tak dapat baca komen ni sebab kau tengah fokus makeup ni bu. High cream bites perlis. Amboi, dia punya emoji tu. Tak boleh buat bincang. Boleh buat bincang pelan-pelan ah. Bincang pelan-pelan ya. Dia punya emoji tu sebelum nak hantar. Okey. Tak lagi pakailah foundation warna tu baru tak nampak concealer kat bawah kening. Betul tak? Bu foundation warna tu concealer memang tak nampak kan. Sabar sabar sekejap. Ha ya ya. Hai Ayu. Akak Iris, orang apa? Akak Iris ya? Orang apa tu maksud? Nak jawab soalan apa tu? Orang apa? Orang... Orang Pening kan? Kalau orang mana tu orang Pening? Kalau betul. Orang apa tu? Tak tahu. Orang apa tu? Orang lah! Orang manusia lah! Orang apa kau tak tahu lah. Pakai concealer apa tu Iris? Foundation Iris! Sampai lelong pun terlalu yang ada. Kak Ira. Leher dia Iris tu nampak tau. Allah tak nampak dah. Terima kasih nak bagi tau. Kening dia rancak gitu. Abaikan mulut pokok Iris. Abah ke tak? Juta. Siapa lagi? Kakak, ibu. Siapa lagi kat doa tu? Ha? Apa? Orang planet nama Iris ni. Planet. Apa tu? Orang planet apa nama tempat tu? Ada. Admin apa? Sonok pula baca komen lah ni. Allah sonok ah. Kakak ni. Iris ibu jom mai Kelantan. Ha nak pi juga ayu. Cik putih. Boleh makan kopok leko deh. Cik putih ni mak ke? Cepat oh lah. Cik putih memang no. Cepat oh. Ui, ibu ni. Ya Allah. Aduh. Orang Siam ke? Orang apa? Orang Siam ke? Orang Siam. Kakak. Dia kata siapa? Kakak ke ibu? Tak apalah. Hangguk je orang Siam. Orang Thailand. Sawadika. Orang Melayu ke ada mix? Tu maksud orang apa? Oh. Apa orang tu? Mix. M-I-X mix. Kami mix Thailand dan apa? Malay. Ha. Thailand dan Malaysia lah. Melayu dan Thailand. Oh, ibu pun cakap tak boleh. Allah. Tak payahlah nak cakap orang-orang ni habis pi lah. Makan-makan komen nak baca. Sonok pula baca komen lah ni. Meriah betul. Ibu cakap orang tu sikit pun. Cakap ibu apa? Orang cakap Kelantan dengan lah. Mama. Cakap orang Kelantan ke? Cakap. Tak semu. Makan nasi dengan budu lah kat rumah Kak Ayu. Orang budu sedap. Allah sedap budu tu. Tengok dulu kami tu. Berapa pinggan makan. Dia suka Ayu. Dia suka budu. Kalau kat Thailand dia makan budu masin. Tak makan budu manis.
kan? Ya. Yep. Bodoh mana yang bodoh? Maka bodoh dengan kata kau bodoh. Hai ibu, selamat malam ibu. Selamat malam Mimi. Mimi peri ya. Bodoh tu apa? Bodoh ke? Ya Allah. Astaghfirullahalazim. Bodoh. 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 Bodoh tu, bodoh bukan. Itu benda lain. Bodoh tu. Tuang macam sos. Ah, dia macam sos. Dia masin gitu. Ada. Meriah. Iris. Orang kimia bukan Melayu betul. Natang pun pula dah kimia dah. Ya Allah. Kimia tu sign kan? Kimia tu sign kan? Kimia mesin nak tahu apa ibu ni. Oh, kimia tu mik. Oh. Ibu ni jap, kimia sign nak tahu apa. Ada orang mik lah ibu. Saya pun dari Thailand lah ibu. Salam kenal. Hai Maria. Thailand duduk kat Malaysia ke? Thailand duduk kat sebelah Thailand. Orang Thailand boleh komen Thailand. Mak ibu tolong baca Thailand. Thailand tak. Amboi. Thailand. Amboi. Tu dia. Hai, Dek Iris. Lah. Akak pun guna foundation Iris. Terima kasih. Hai. Ha. Hai, Kak Bab. Hai, Dek Iris dan ibu yang baik hati. Amboi. Ibu yang baik hati. Kembang hidung ibu. Ibu kata baik sangat. Oh, teringin nak tengok muka ibunya. Ha, nantilah. Papau tu siapa? Papau tu adik kami. Ah. Siapa tak kenal papau lagi ni? Ni, Insta famous ni. Amboi. Insta famous menari dia. Ni, tu lama lagi. Lama ibu lama tu. Tu Thailand tu cakap apa tu? Ah, narak chang nong. Ha, kau tak cantik yang budak tu. Narak tu comel. Ha, comel narak noh. Narak. Tak, sudahlah kening lah ni. Adik panggil papau jap. Lama tak tengok. Pau. Papa duduk dalam kotak kat bawah. Duduk main masak-masak. Hai Zafi. Best foundation Iris. Ha, memang best. Dah nak raya haji ni cepat-cepat beli foundation tau. Ibu cakap sampai tu boleh beli. Cepat beli. Ya. Bali. RM60 ya foundation. Tekan link kat bawah. Ejen area mana? Kat rumah. Nak kod ke? Nak kod? Nak post? Boleh belaka? Boleh belaka tu. Boleh melaka. Dah tengok ibu dalam IG adik. Ha, dah lah. Tu lah kata. Follow IG Iris. Follow IG Nashila Khairi. Dia bubuh semua kat situ. Abah dia, ibu dia, adik dia, kawan-kawan dia. Kok dia apa semua, kawan-kawan dia. Hal-hal personal dia semua ada kat IG. Nashila Khairi yang Poppy tengok kat situ. Assalamualaikum Iris. Waalaikumsalam. Siti. Kata hidung abis. Mai lah datang Johor. Nak pi Johor. Hai Zida. Zida. Hai Kak Ira sayangku. Apa khabar Kak Ira? Kak Ira ni mua tau. Debuti. Mua ada ni Majestic Beauty. Farah Saipe. Apa dia cakap bu? Kau tak faham. Nama dia lah ibu aja. Lama tak tengok papau kan. Ni papau dia ikut mood dia. Kadang dia okey, kadang dia tak okey. Narak keningku. Narak ada ubu kening. Kenapa panggil papau? Papau tu. Ha, tu. Papau tu asalnya daripada kecil-kecil tu. Pipi dia tembam. Ha, pipi dia macam pau. Abah dia panggil dia papau. Lekat sampai ke besar. Jangan cakap. Makeup. Okay. Tak sabar nak tengok hasil. Lama lagi lah hasil awak dia. Cepat je. Habis kening ni cepat. Dia nak buat look galak-galak. Gatal hidung lah. Terima kasih siapa yang share. Ramainya orang share malam ni. Terima kasih. Khabar baik you all. Amboi you all. First time kami dengar ibu cakap you all. Dia menantang pun yang baru. Nashila. Jangan duk follow sangat. Kami suka duk live. Bukan kat itu. Live dengan orang gila. Malaysia ada Iris tahan lama. Pakai sampai sekarang tak habis-habis lagi. Ha kan. Terima kasih. Hai CPG. Hai CPG. Gorgeous gitu. Terima kasih. Gorgeous masuk. Gorgeous.
sempat lagi gaul hidung kan. Oh, datang yang poin. Hai Nurul. Lama tak nampak. Baca nama tak habis tadi. Nurul Jaafar je you nampak. Nurul Jaafar. Hari ni ada perangai lawak. Perangai lawak lah. Kadang lawak. Kadang garang. Hai Uncle. Uncle ni leader kita tau. Siapa nak jadi dropship, nak jadi agent, nak jadi stokis, bawah leader. Lagi senang lah kalau bawah leader tu. PM je dekat leader-leader kita. Nak jadi agent pun boleh. Kita masih lagi buka untuk agent. Narak. Tama-tama dekat nak raya haji ni kita memang kalut gila. Firdaus Yusof, nak ayu tau rai. Sip song pi ka. Natang pun aku cakap tu. IG Airi nama Nasila Khairi. N-A-S-Y-I-L-L-A. Yang paling ada follow hangat kami bukan duk berapa pun gitu. Tak ada follow lah. Kami rajin dekat live kat situ. Live. Hai, sesiapa berminat dengan. Siapa berminat dengan Felicia Aris. Nama Papa. Ya Allah. Nama Papau. Ainara. Ainara. Nara. Elok lah Nara. Duduk kenyih kat sini pulak dah. Papa, menari sak. Tak yalah dek. Kamu duduk sasa. Itu payah. Lawa kening. Kamu segok. Terima kasih. Aku segok. Papa. Ni Papa, Nara. Papa tak pakai baju ni. Papa Nara tak, Papa? Cakap Nara. Suka dengan ibu cakap siam. Suka kau? Amai tulis komen siam-siam nak baca. Sagi orang datang menyampu aku. Alah. Hai, malu. Tak apalah. Allah Akbar. Ibu kecil lagi lah. Tak apa. Sagi mak blok lah. Oh, blok setahun mak. Macam apa dah? Macam. Nak jadi roci pada Syairi. Ha, nak jadi roci kejap. Sagi leader kita. Ambul. PM kau. Ha, tutup. Malu. Kun mai pen kon ti nai ka? Patani ka, kon patani. Ko patani, patani. Apa tolong bawa hak tak habis dah makeup kakak sekarang ni. Ha okey. Sekarang nak pakai foundation. Foundation nak pakai foundation malam ni nak pakai ko Aurora juga ya. Foundation Iris ni RM69 sekali pot. Okey. Ha kita akan tepek macam ni. Ha tepek lah macam ni sebab senang nak blend kan. Ha. Ikut sukalah. Foundation Iris masih tengah cari agent leader stokis nah. Jadi kalau hangpa nak cari income lebih, boleh PM bawah nah. Boleh PM dekat agent juga. Okey. Sebab dekat-dekat raya haji ni memang sibuk-sibuk. Memang kalut. Kakak minat siapa? Kakak minat. Idolah kakak ke? Elok-elok jatuh. Kami minat macam-macam. Kami minat orang tu orang ni semua boleh. Okey, dah siap dah letak. Nak dab dengan berus nah. Baru kita dab dengan sepat. Kami suka macam tu kadang-kadang. Bila malah kami terus dab je dengan berus. Tak dab dengan sepat. Jarang nak dab dengan sepat. Ada Eris, belajarlah cakap siang. Allah. Tak pandai. Kami tak pandai. Lepas tu ibu pun malah nak ajak. Apa Facebook? Ibu tak ada Facebook. Ibu tengok Facebook Iris je. Hai Facebook asal ni Facebook ibu ni. Facebook Iris sekarang ni asalnya Facebook ibu. Sekarang dah jadi Facebook Iris. Tak pernah tengok ibu Iris. Tak ingin nak tengok. Boleh tengok dekat IG lah kami. Dekat IG ada. Dekat page ada. Tengok je makeup ibu tu. Belambok. Ibu orang Thailand tapi duduk kat sini dah 12 tahun. 11 tahun. Bukan. Betul? Lama lagi. Lama dia. Lama sebelum. Oh, betul nah sebelum ibulah. Sebelum kakak beranak lagi. Berapa tahun ibu duduk kat sini? Ibunya juga bisa makeup ya. Ibu ambillah sikit-sikit. Boleh juga. Ha tu dia anak siapa dok main telefon dok komen tu. Mana semua dia tu belok semelang. Hai ada Airi jangan-jangan nak pi mana tu. Ha kata jangan-jangan. Segok-segok. Apa komen lah bahasa apa? Bahasa negeri. Bahasa apa? Ha, bahasa negeri. Sonok tengok komen bahasa negeri. Tambah-tambah lagi apa tu? Kelantan. Kelantan. Kan? Pemak juga. Komen-komen. Amboi. Komen bahasa negeri masing-masing. Saya makan nasi goreng. Tu Terengganu. Terengganu. Kak Ayu kata nasi mana?
bagi nama IG Aida Iris. Nasila Khairi. Ah, mai kami tulis. Tak yalah. Kita pun asal orang Thailand. Oh, ramai orang Thailand kat sini noh. Oh, best. Bestnya. Kami pun teringin nak pergi Thailand ni, nak pergi makan lucing. Lama tak makan lucing. Pintu sempadan buka lagi. Wela nong yim narakjang. Kakak sini faham ke? Tak faham. Kalau kakak senyum tu comel dah kata. Tengoklah ni screenshot je pak. Kak orang Gano ah, ha? Orang ibu, Gano. Ibu nak cakap makan. Ha, tu dia tu. Makan nasi. Ibu, macam mana nak? Mai lah jale Kelate. Mai tu bukan Kelantan kan? Mari, mari. Saya pun asal Thailand. Ah, ramai orang Thailand. Ibu bila nak balik Thailand? Mari nak pergi pantai nak motor ni, mari, mari derak. Ha tu dia derak tu apa dia? Derak tu apa? Tanya apa? Derak tu apa weh? Kami bukan tahu pun pasal pasal menatang. Kita tak tahu. Cakap-cakap macam cakap guni macam orang Kedah. Kami tahu Kedah ya tu je. Ya saya. Walaupun kami bukan orang Kedah. Okey, lepas tu nak letak. Allahu Akbar, korektor. Senang ni. Tak apa. Korektor boleh letak sini. Comel weh anak darah ni. Allah segak. Golok tutup lagi tak buka. Oh tak buka lagi nak sepadan nak macam mana nak balik kampung ni. Saya paling rindu susah mama. Kalau make up di bahagian alis akal tu. Oh alisnya gitu. Oh kat kening-kening. Derak tu jalan. Oh derak tu jalan. Pakai korektor daripada Rusia nak cover kita punya lah ada suka. Jerok-jerok kajang, kajang. Kajang tu. Kajang kat mana? Kajang kat mana? Aku tak kajang tu dekat bukan dekat ni. Tak tahu. Ibu tengok sikit tau. Kalau hampa sebut kampung ni tak apa kenal. Allah ibu ni dah cakap ngok kat adik sendiri. Ngok sembuh kat dia. Kalau pasal kampung ni hampa habat. Yang tahu tau. Yang tak tahu tu ngok lah. Saya, saya orang Kelantan. Hai orang Kelantan Rama. Hai Kak Amoy. Hai Kak Amoy sayangku. Kak Amoy masuk. Kak Amoy ni pandai make up. Mau tengok Facebook dah. Jalan Kelantan. Derak tu jalan. Derak jalan-jalan. Derak tu maksudnya orang suka kaki jalan kot. Derak. Yo ko. Kajang dekat Selangor. Oh, Selangor tau. Kajang tu tak tahu. Kajang. Oh, okey, okey. Okay. Nama ni kot kamu negeri ni. Adik Iris Narak. Narak. Allah. Narak tu. Saya Narak. Asal Negeri Sembilan. Derak tu. Derak tu sebenarnya asalnya keluar Lepok kot. Ha, betul ya tu. Sawadika ibu. Ha, sawadika. Sawadika. Tu Kak Rehan kata sawadika ibu tu. Kak Rehan ni jadi ingat. Ibu ingat kau kat Gakong ibu. Derak tu po jalan-jalan lah. Oh, makan kaki angin. Jalan. Derak, derak makan angin. Derak amal. Ada derak macam kami derak. Saya orang Baling. Ha, Baling dekat. Kak Titam adik Iris. Kak Titam adik Iris. Nak pakai bedak CBG kot 03. Kak Kak Titam dek naik TikTok. Oh, kak. Dia follow kakak kat TikTok. Ah, yes. Wow, I dah pandai. Dok, kami tak pandai cakap tapi kami tahu masa dia sikit-sikit. Nah, macam tu. Ha, hai Kak Moy. Hai. Hai Kak Dena, papa mana? Kejap, dia kata apa ni? Apa ni? Saya orang Kelate. Bukan no dengar sembang. Oh, cepat orang tadi. Bukan tak cik putih tu. Oh, dia marah. Oh, lah. Ibu sebut nama dia tak betul. Narak jalan. Sudan Sakila. Derak tu jalan-jalan maksudnya. Oh. Hampa tengok lah. Hampa tengok layan adik Arif makeup sambil-sambil sembang. Syok kan? Ha, syok. Kali kita tu makeup tapi tak bercakap. Oh, orang pun rasa macam tak syok aku. Boring, boring. Boring. Cik benda yang sama. Betul tak? Pakai skin ke apa tu dek comel muka. Ha ni. Nak royak ni. Dengar lah. Dengar koma-koma. Ibu royak sak. Kakak nak pakai makeup. Ni dia pakai skin ke ni. Selalu dia ada cakap malam-malam. Pakai set Alice. Set Alice daripada Arang Yo dengan Vita Koli. Vita Koli tu RM15. Yang Alice siapa tu RM10. Ni no, no jujur tau. Ni bukan nak review kau sebab jujur. Tanya satu lagi yang apa pakai ni. Sat nak tengok. Ni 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 yang apa pakai ni. Yang ni. Apa pakai. Siapa yang kulit sambil-sambil tengok ada makeup cerita lah. Apa pakai mula-mula lepas cuci muka tu. Lepas bersih muka, lepas makeup kau apa. Ampa siapa dengan toner. Toner Kaf ni memang best. Tapi RM85 lah toner Kaf ni. 150 ml. Lepas pakai toner ni, apa pakai ni? Melok. Vita Koli. Muka kami pun dia macam turun-turun dah. Eh, apa orang panggil? Pudak biji-biji kami. Selalunya biji kami kat sini penuh.
Nampak tak? Nampak tak yang ni kan dia makin ni apa? Pudak. Kalau siapa yang ada jeragat, dia boleh pudar tau apa pakai set ni. Betul. Ada jeragat, ada parut-parut jerawat. Sebab ibu sendiri pun yang pakai. Sebab ibu ada parut-parut jerawat kat muka. Lepas tu ada sikit jeragat kat pipi. Lepas tu selalu ibu sapu ni sebelum tidur. Sapu kat tengkok, kat ketiak paling first ni. Ha, lebih-lebih pada sapu kat muka tu apa sapu kat tengkok, sapu dekat ketiak, sapu dekat macam-macam lah apa nak sapu tu boleh. Semua dia keluar tau, hitam-hitam. Yang ni ni pencuci muka. Lepas pencuci muka, sapu dengan toner kaf. Lepas tu pakai ni sebelum tidur dengan pagi-pagi. Apa ni, pagi-pagi selepas mandi. Korek tak hidung. Tak ada. Itulah cerita okay. Skincare dia ni. Nak pakai kontak pula ni. Ha, kontak bagi pipi tu kecil. Sebab apa berdahan plastik. Lagi tu. Hari ni tutorial apa? Tutorial makeup brush galak gitu. Letak kat pipi sikit tu. Bagi kecil elok. Tengok muka ibu tengok dekat Instagram. Ibu bukan apa. Ibu malas nak masuk dengan tak kata tudung. Kulit muka berminyak. Untuk set skincare ni, muka berminyak boleh pakai. Muka kering pun boleh pakai. Hai Mama Anggun. Lama hai Mama Anggun. Mama Mami. Agi tu Mama. Sebab boleh pakai, sebab dia boleh apa cekangkan muka kita. Rosak anjal. Macam awet muda oh, glass skin kan boleh pakai. Dia bukan serum tau. Dia macam ayam tau, vitamin dan collagen. RM15 je yang ni. Sesok eh live malam ni riah kenduh. Apa tengok tu. Ha, dia macam gel macam tu. Gel apa? Ayam aku tu kan. Dia dah macam gel sikit-sikit kan. Tapi dia macam ayam. Hai CPG. Best. Tak ada bau tau. Dia bau macam dia macam bau macam fresh-fresh macam tu. Boleh ajar Amal pakai set Alice ni. Ya betul. Ampa Amal selalu pakai. Ampa kena Amal kan selalu. Hang tengok dia punya founder kulit putih elok glowing. Ha tu, nak pakai blusher pula. Blusher kita pakai color macam pink-pink gitu. Manis-manis. Tak malah kita nak pakai brown-brown gitu. Pink pun boleh kan, tapi nak pakai brown-brown. Okay, kami pakai blusher Ukaya yang ni pakai code 03. Ni favorite kami nak. Kami kalau keluar, walaupun tak pakai bedak, pakai foundation, pakai bedak sikit, lepas tu pakai yang ni. Bila kita pakai blusher, kita punya muka tu dia tak nampak pucat and then the next seri wajah. Betul tak, Bu? Betul. Brand apa blusher? Yang ni brand Ukaya. Apa tu? Yang ni kami guna kod 03. Favorite gila-gila. Ada jual satu set ke ibu? Apa dia tu mama? Alice ke mama? Kalau Alice ni ada jual, dia jual sensing. Yang ni harga RM10. Ni cleanser. Yang ni Vitacoli harga RM15 kot. Tak termasuk pun. Boleh beli satu set ni mama boleh guna. RM25 kalau nak beli dua-dua. Lepas tu kalau nak muka putih, hilang parut jerawat-jerawat, pakai toner ni mama. Kaf. Kau punya skin RM85. RM150. Memang kalau try memang tak rugi lah. Betul. Apa try dulu. Memang cikgu ni. Betul. Siapa yang rasa macam muka tak berseri, tak cerah tu boleh pakai set ni. Cantik orang nak blusher kan akak Siti. Okay, lepas tu nak pakai highlighter. Bagi pipi tu gorgeous gitu. Okay, bagi floller. Ha, tidak lelok pun kecil habis ni. Highlight gitu. Highlight sikit-sikit je. Makeup galak-galak ni. Budak sampai umur berapa? Budak. Kalau budak yang tak berapa nak makeup tu, tak payah pakai lah. Kalau macam Iris ni, kena jaga kulit muka dia sebab dia selalu makeup. Kena bersih-bersih muka dia. Kena pilih skincare yang tak bahaya. Kami kena kami nak pilih produk, kami bagi ibu kami try dulu. Haa. Walaupun ibu kami try, kami punya kulit ni sensitif juga. Dengan ibu samalah. Jangan duk pilih skincare yang bila pakai kat muka tu, kulit muka gelupas. Kadang-kadang hampa ikut produk viral, betul tak? Kita tengok kulit founder tu. Elok ke tak elok? Tak boleh tengoklah kulit founder. Kena try kat muka kita. Tapi memang elok yang ni, betul tu, Bak. Okey, nanti mama WhatsApp. Okey. Mama WhatsApp. Mama WhatsApp. Ibu, Haji Ana. Cicok besar sangat. Haji Ana. Indonesia berapa? Apa tu? Indonesia Haji berapa? Haji Ana.
Hai Kak Nur Hasmida. Hai Cahaya Iman. Hai Cik Rozi. Untuk foundation Iris, ejen Brunei ada. Hai Irene Raihan binti Khairi. Skincare tu berapa? Ada ejen kat bawah. Skincare tu satu set RM25 lah kan? Untuk toner calf tu, dia bukan Vitacoli, bukan Elise tau. Toner ni daripada brand calf. Calf toner. Pakai loose powder, oh kaya. Aduh, tak perasan betul dia tak ada. Haa, tu lah Khalid tengok kan, syok kan, betul tak? Produk apa yang sebut tadi? Produk apa? Skincare ke? Calf kosmetik dengan skincare lah. Okay. Hampa, nak cari loose powder yang terbaik, pilih Okaya. Memang ringan, gebu, ikut skin kita ya. Memang dia nampak light sikit, tapi dia akan ikut skin kita. And dia senang nak apply, sapu. Kadang-kadang bila kita letak loose powder, nanti dia akan lekat, dia tak boleh nak padam. Korang try lah loose powder ni. Memang tambah-tambah lagi kulit minyak, dia lagi lock kita punya muka tu, tak pergi minyak. Bila makeup pun ni cuma tak gerak-gerak, habis loose powder Okaya ni. Try. Again. Nak pakai shadow glam, mata pun glam-glam gitu. Okay, kita nak letak color koko ni. Tengok ada Iris bila bercakap dengan suara macam Kak Yana Samsudin. Amboi. Amboi, sat. Kawan kakak masuk ke apa? Hui, amboi, Fatih masuk. Amboi, Fatih masuk. Fatih duduk kat Kelantan kan? Fatih, gitu. Ambo ke cek Kelantan, ibu. Ibu cakap Kelantan sikit. Nak dapat mana produk ni? Produk kalau skincare tu Elise, dia ada ejen kat bawah tu. Untuk calf ni ambo pergi cari dekat page dia banyak. Calf cosmetic atau calf cosmetic HQ atau ambo tekan je nanti dia naik. Untuk toner lah. Kalau untuk yang skincare Elise tu ada ejen kat bawah tu. Ambo PM Elise nanti ejen dia balas. Founder dia nama Auni. Cik Puan Auni. A-U-N-I. Tak ada Cik Puan. Auni. Kalau kat IG Cik Puan ni. Mata galak kita. Tengok ni mata galak tak galak ni. Kita boleh bam halai-balai ke tu. Kak Amoy tak live ke? Ui, Kak Amoy. Lagi Kak Amoy. Aduh, panggil Kak Amoy. Kak Amoy kata, apa ibu panggil Kak Amoy? Kapa ibu ni? Nak tanya tak live ke malam ni? Kak. Kalau apa pergi tengok live Amoy Hazlinda lagi best. Dia cakap detail. Dia cerita habis satu-satu. Skincare apa nak tahu apa bertanya dia. Skincare ke, kosmetik ke. Memang best. Kami berapa letak harga loose powder Okaya? Kamu tak pastilah, lupa lah. Allah Akbar. Ibu tak tahu kau harga Okaya loose powder. Tak semua tahu. Kami lupa nak cek harga dia. Iris, darjah berapa? Darjah 6. Umur 12 tahun lah. Beli kat mana Aisyah tu? Beli dekat Watson. Aisyah ni memang terang. Dah nak macam muka Elie Mazlin. Allah. Amboi, kembang hidung sedalam dunia. Nah, tu ada ejen calf cosmetic untuk toner yang ibu bagi tahu tadi. Tak live sayang. Cuti. Cuti ya. Rehat dah. Ni makeup simple lah ni. Ni makeup simple lah. Tak susah sangat lah. Taklah simple sangat. Dua hari cuti. Kak Amoy cuti. Dua hari. Kami pun nak cuti juga lah. Nak buat video. Siapa nak produk apa-apa yang ada Iris guna, memang dia guna produk yang sama saja tiap-tiap malam. Ada pin, ibu pin nombor apa ni, founder dia kat atas live tu, apa boleh pin ni lah. Boleh pin 50. Betul, nak derok apa tu. Betul, shadow kat bawah mata. First color ni. Terima kasih Kak Amoy. Join live kami nah. Terima kasih. Dan semua. Eyeshadow ni dekat Watson je. Beli masa dia kat Guardian lah. Guardian lah. Ya, Guardian. Guardian lah. Betul. Kat Guardian. Beli masa dia promosi.
dulu-dulu lah sebelum COVID. RM69 ringgit loose powder. Oh kaya. Ah Kak Ira RM69 Kak Ira. Ibu Iris. Ibu Iris. Target berapa? Tak ada target. Target. Ibu tak ada target UPSR sebab tahun ni UPSR tak ada. Takut. Ibu okey je. Tak dapat A pun tak apa, tak kisah. Kami ni bab-bab. Sebab ibu pun tak cerdik mana pun. Buat bab, apa bab. Nak target-target bagi dapat A kan? Sama-sama, Ira. Bab-bab sekolah ni kami lembab sikit. Bab-bab kafun memang satu lah. Dia sebab dia belajar pasti daripada kecil-kecil tu. Yang kalau agama ni tak ada lah pandai sangat tapi okey lah. Boleh lah. Tak risau sangat. Kalau matematik Inggeris. Jangan duduk tanya menatang tu. Aduh. Kami memang lembab sikit, tak pandai sangat. Ibu tak ada target-target nak dapat 8A ke apa ke. 8A? 8A memang no bu. 6A bu. Oh 6A? Ha. Ibu ni. Loh ni Sara apa main ni? Kau mana papa? Papa duduk kat luar. Nama IG Iris Nashila Khairi. Nashyilla. Khairi. Nashila Khairi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okay, nak letak hijau sikit lah. Tak pernah buat ni hijau dekat depan mata ni. Look hentam tau. Hentam lah. Tu kami ambil look galak tau. Lepas tu, okay, kami rasa nak buat link pada link sekejap. Lepas tu kan letak dekat depan mata tu kan. Tak apa, dah ada kejaya sendiri. Love eyeshadow, smooth sangat. Eyeshadow ni memang warna dia warna pigmented. Warna apa panggil? Warna yang boleh pakai di mana-mana je. Tak ada terang-terang. Tu kami letak belakang dan depan. Kau tak pernah pergi buat belakang depan pun noh. Tengok contoh mana tu buat belakang depan tu. Contoh ai. Han biar betul ni. Eh ada je nah kau tengok make up arti dah dah make up masalah tu duk buat. Ikut jelah. Pelik weh. Han biar betul ni pelik. Betul lah ibu. Tiba tunggu tengok bakat lagi galak elok. Ni nak pakai celok hitam. Ini memang ni bu elok. Dia macam karyon. Oh, eh Allah, mata semang kacau. Janji kenal duit, bisnes lagi banyak duit insya-Allah kan. Kerjalah apa-apa pun asalkan berkat. Jangan buat macam bukan-bukan je. Tak apa, tak pandai pelajaran. Allah beri kelebihan kan. Betul itu. Tak semua ibu bapa yang faham macam tu. Ibu, Iris jadi ketua. Iris memang jadi pengawas kat sekolah tapi bukan ketua kot. Kami pengawas. Jadi setia. Pengawas sekolah lah tapi tak tahu. Kami tak mau jadi pangkat-pangkat tinggi kan malah nak pergi sana pergi sini tak larat. Jalan sana jalan sini tengok jago kan pun tak larat tau. Celok brand apa tu beli tu? Sickly Girl. Sickly Girl. Silky Girl. Macam karyon. Mata macam Arab Saudi tu. Oh, gitu. Tak sampai depan lah. No. Apa dah nak dekat raya haji dah. Apa belilah cepat-cepat. Makan-makan makeup. Apa-apa saja. Beli satu-satu. Kalau rasa macam tak mampu nak beli semua produk sekali. Beli yang. Beli satu-satu. Beli yang utama dulu. Malam ni tak pakai lens. Malam ni dia tak apa ni. Pedih dia, mata. Dia tak ada jadi macam tak boleh masuk kontak lens. Siapa tu? Anak siapa duk main. Duk main telefon. Fatin. Airi, periksa dapat nombor berapa? Selalunya 1 sampai ke 10 lah. Tak tahulah dapat nombor berapa.
Nombor 8. Cik, sahabat nombor 8 macam tak betul je. Betul lah, kafa nombor 8 lah kakak. Sama nombor 8. Eh, nombor 8 apa? Nombor 5. Adik Iris, ada TikTok ke? Ada, ada? Iris, Iris Kairi. Hang tu kena blok satu minggu. Sebab papa dah gelik-gelik ke tu. Aish. Kami kata, budak-budak gelik tak boleh lah. Okay. Letup, kita belan-belan sikit. Okay, lepas tu nak pakai eyeliner sikit nah. Ha, bagi bagi nampak ekor-ekor tu. Yeah. Kita, hari ni orang panggil eyeliner kedekut sebab letak belakang saja. Miau. Miau menatang pun apa weh. Jangan jangan kakak nak pakai eyeliner. Lagi dia kena marah. Lagi kena marah dengan dia. Syak tau. Miau. Miau. Hampa tulislah Thailand lagi syak. Apa tu? Ya, awak panjang sangat weh. Aku panjang sangat. Menatang pun banyak sangat ni. Mana tak kapas dekat? Pakwa. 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 Laki pun puan pakwa. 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 Buka hat pun aku tak boleh gigit. Apa nama TikTok Iris? Iris Kairi. Mak bapa, kerja mekap ni berkat ke? Maaf. Kenapa tak berkat pula? Bukannya pi. Bukannya buat tak elok pun kan? Tak tahulah berkat tak berkat. Dapat manfaat boleh tolong ibu bapa kita. Kita buat kerja yang dapat manfaat, manfaat lah. Bukannya buat kerja tak dapat manfaat. Benar betul. Ibu on sikit tu, ibu. Pakai sebelah lagi nah. Hai Ani. Sama nama dengan ibu. Amboi, galik tengok Iris makeup. Iris penuh ke? Apa tu? Pernah ke hiking bukit? Hiking bukit? Eyeliner brand apa tu? Ni eyeliner daripada Lizzie Wati. Fast Beauty Ching Ching. Laki lah. Oh, Pak Wah tu laki. Aha, apa dia? Apa dia? Nak buat apa baju kakuk ni? Betul lah Pak Wah. Betul lah. Kau sebut Pak Wah tu laki. Pak Wah. Pak Wah, Pak Wah. Sama je lah. Ni lah sahabat lah. Besar ni. Nak ni lah. Nak besar ni. Okay, nak pakai? Nak pakai bulu mata. Hai Abang Didi, Abang Didi masuk bu. Nak pakai bulu mata macam ni. Abang Didi masuk. Hai Didi. Didi and friend. Tu dia nyanyi lagu Didi and friend. Aku bawa Didi mahu. Hai Amai, kibang oh, kibang oh. Hai Wan Fatin. Huh? Real biasa. Precious biasa-biasa je. Iris, ada buat challenge di YouTube ke? Eh, apa dia? Kami buat tapi dia punya channel tu hilang. Bulu mata ni beli dekat Shopee ni. Allah Akbar. Elok tau bulu mata Shopee sebenarnya. Mana gunting tak tahu kakak letak atas ni. Kak Asaf. Bismillahirrahmanirrahim. Ni, ya. Ni, ni. This is gunting orang panggil. My dog, budak ni pakai baju orang. Londeh habis. Naik, naik. Sat, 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 sat.
kesempatan nak jumpa ibu. Ah, nanti mai pula tau Didi. Hai tu ni ada orang ajak. Ingat kau cuti. Rupanya tak cuti. Adi nak buat. Ibu ni dia masih nak. Awak weh, angkat-angkat awak tu. Daki lah. Terbukti mai sampai berpeluh tu keluar habis. Weh, daki. Dia yes, makan papa. Aiskrim tak usah belengah habisnya bawa. No papa. Daddy, yes. No papa. Hahaha. Asyik buat apa pula? Johnny. Boleh. Nanti kami plan lain. No. Ha, nanti main, nanti main. InsyaAllah boleh jumpa. Telling life. Nampak apa dah? Berpeluh sampai lekat habis daki hitam. Taklah first time tengok daki papa sekarang. Elok. Hai Nur Kasih ke Aisyah. Bibi sak apa usah. Sak. Ya, kakak pakai bulu mata. Lagi kakak mati lagi nak sakit apa? Apa buat mati pa? Oh, sama je perangai anak saya papa tu. Oh, papa ni memang aktif lebih. Dia kalau jangan cekik kakak. Sak. Weh, bulu mata pelanting. Ni baju kami tau dak hampa. Ha. Sat baik kakak pakai bulu mata. Sat. Duduk diam-diam. Nak duduk sini duduk diam-diam. Sat tau. Abang Didi cakap apa tau tadi? Comel si papa ni. Kalau jumpa tak larang nak comel Didi. Kalau Didi nak tahu tanya Madam Lisa macam mana perangai papa. Dia dah jumpa dengan papa. Ui. Weh, kakak mati lagi. Hang ni. Ha. Masuk mata dah. Papa umur 3 tahun. Ha. Ada je. Lawak betul. Hadi dia kata. Hei, jangan tarik dia. Astagfirullahaladzim. Aku lah budak ni. Pituan. Ha, tak mahu duduk diam-diam. Sampai belum netang apa ni masuk dalam mulut ni. Rambut hang ni. Gigit. Gigit. Seksa tak dapat adik ku ni. Kalau ada lah adik pendiam. Duh. Papa diam sak boleh tak? Syak adik. Bagi kakak pakai bulu. Adik cepat sekejap. Ui, kakak tak ada nyawa. Mama. Pintu kan. Hang pintu kan. Serik tau dengan hang ni. Abah. Serik nak dengar suara. Serik nak tengok apa ni kelakuan adik. Cuba kan diam tak? No. Tadi yang. No. Pakai baju terbalik papa tu baju kami. Mama memang dia pakai tu baju. Kakon, ibu kakon nak ambil tiba-tiba. Ambil lah awak atas tu. Cepat-cepat hari ni mahal nampak alih lah. Lu galak gitu mata apa? Apa cakap apa? Jangan eh. Papa cakap papa. Papa cakaplah cepat papa jangan kau ambil lagi. Syak nak pergi mana? Hang syak nak pergi mana? Hang nak pergi kutik daki lagi sekali kau. Syak nak. Ni hampa cakaplah hampa punya apa tu? Negeri-negeri nampak tak? Cuba tulis ni. Apa? Macam tulis talent-talent kau. Tulis apa-apa punya. Haha, sweetnya korang ni sweet lah. Panas baran dengan dia. Mana pedang tu dia ada lah. Selalunya bila kami pakai eyeliner hitam kat mata, dia akan nampak mata sepet tapi macam mata bulat elok. Tuduh mana?
tudung mana, tudung mana menentang pun. Komen kami tak naik ke? Hai, Abang Adha. Hai Kak Siti, hai Nurul Nada. Jom keluar Abang. Jom keluar. Ibu sudah tidak mahu masuk baca komen kerana ibu sakit perut. Jadi ibu sedang berehat. Abu dengan seapau. Ibu nak lagu, bu nak lagu. Okay, kami nak tambah sikit eyeliner dia nampak kosong-kosong gitu. Okey, dah siap pasang bulu mata. Lepas tu kita sapu bedak bawah mata nah. Kingkau apa maksud dia bahasa Siam? Kami tak pandai bahasa Siam ni. Ibu tahulah. Ibu kingkau tu apa, Bu? Kingkau tu makan nasi. Ah. Sawadee ka. Sawadee ka. Ambil. Satu jam dah. Satu jam lah duk kalik tadi dengan papa. Tadi duk cekik orang ni. Ha. Nak pakai mascara? Okey, mascara. Mascara. Engkau. Ha, gitu. Mascara si biji di hati. Ya, gitu. Okey. Mascara CPG memang multi, banyak isi sangat-sangat. Hampa try, hampa tak akan cuba mascara yang lain. Pakai macam-macam tu saja yang ha. Okey, pakai sebelah lagi. Hai Kak Siti, terima kasih. Ha, kita letak lagi nak. Bulu mata pun gitu, on gitu makeup kalau kita letak mascara. Mana lagunya? Kalau pakai contact lens lagi lawa kan? Awak tak jumpa aku telefon kak? Hilang ah. Hilang memang yang 1000. Pergi letak mana pula dah eh. Okey, dah siap dah pakai mascara. Lepas tu kita nak pakai lipstick. Okey. Kita nak, sebelum tu kami nak bagi tahu kami amalkan vitamin ni daripada bulan berapa tak tahu. Jap, sebelum tu kami nak ni saya tak kapas ni lah. Mama muda. Dia hitam. Oh my god. Ha, dia hitam sebenarnya. Oh my god. Mana? Dia sembunyi iPhone hang dalam ni. Allah Akbar. Aku dengar lu nantang pun bunyi. Ni tidungku.
papa panggil. Hei, Cik Katong, nak satu bungkus. Tompai. Apa tompai tu pernah tahu? Chakatum. Chakatum. Ih, nak tampu ni. Ni, kena make up for baby. Komen-komen mana nak baca mah? Okey. Nak pakai lipstick ni. Ah, sebelum tu kami nak bagi tahu tak habis lagi mencakap. Kami amalkan vitamin Unico ni hari-hari. Jadi kalau hampa nak bekalkan badan hampa tu supaya ada vitamin hari-hari, tak lemah, selalu aktif, kuat, cergas, amalkan vitamin Unico ni memang sangat-sangat sedap. Satu botol ni ada 15 biji, memang sedap gila-gila, rasa masam. Ni baru punya dah, makan habis dah ni. Makan habis berapa botol tak tahu. Bila buka, ha, nampak tak? Ada apa ni namanya, siapa? Kami foto. Apa ni? Okay, jom kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. Kami habis satu. Kami tak makan lagi nak. Papa makan, Airi makan, Abah makan, Ibu makan, semua makan. Eloklah dah bagi ni ha, dia halang kuman-kuman masuk. Ha, elok. Jadi vitamin ni memang macam ni. So kalau hampa nak dapatkan sekarang. Hilang. Tak kelak tadi tak apa. Berbanyak lah. Tu pun maskara lekat ketul kat orang. Ambil ni, buang ni. Ambil tu beras celik kening tu. Sebotol berapa vitamin tu? Mana tengok harga? RM30. Dia perisa dia orange tau. Sebotol RM25 Semenanjung, RM30 Sabah Sarawak. Tapi rasa macam beli combo, set combo lagi murah sahaja. Macam 2-3 botol tu harga lagi murah sahaja. Sampai RM25. Apa kita tengok dekat page Unico. Hai Norlian. Vitamin Unico. Vitamin Unico. Vitamin C. Muka macam kawan tek lah. Kawan siapa? Ibu. Ya, mek wale. Mek wale. Betul, saya rebus mata ya, sis. Kalau vitamin C ni, siapa yang nak cegah jerawat, nak tak mau bagi naik jerawat tu, makanlah vitamin C. Kuatkan ni. Kuatkan gigi ya, budak-budak lagi lah. 4 tahun ke atas boleh makan dah. Untuk kalsium. Ha, ibu cakap ikut. Lawa pening tu. Gitu. Nak vitamin C Unico ah ha, tu dah mbak. Kak Siti Salman Kak Sal tu dia ada jual Unico. Order je kat dia. Sedap tau rasa dia masam-masam.
Pakai lipstick. Ibu, kin kau leo mai. Kin kau leo mai, kung kang kung kang. Kin leo, kin leo ka. Kin leo ka. Hai Nur, Nur Lian. Ibu, macam mana dalam bahasa Thailand nak cakap? Terima kasih tengok live kami, Ina. Khob khun ka. Khob khun ka. Pakai lipstick demi kau, ya. Hai orang Brunei. Lipstick demi kau pakai kali ni. Sweet Coco, ya. 05. Bau dia sangat-sangat sedap, ibu. Bau kenapa? Sedap bau dia. Bau macam lemak-lemak gitu. Dia macam ada shea butter kot dalam tu. Bau macam nak shea butter. Ya, yep, ada shea butter, ada oil. Maksudnya dia boleh rawat bibir. Dia lembatkan bibir, rawat bibir kalau ada shea butter lah tu. Pakai lipstick daripada Demika. Kod apa tu? Cantik kod ni. Kod Sweet Coco lah. Apa sangat-sangat kalau Sweet dia? Sweet Coco. Sombong ya kau, Iris. Nur Yaya cakap. Bukan ibu yang cakap. Yana lah bu. Memang Yaya. Ayah memang tak pakai malam ni. Nani tak pakai lem malam ni. Dia pedih mata. Bulu mata dia pakai daripada Shopee. Beli kat Shopee. Kami bukan sombong. Kami tak sempat nak baca. Hai Nur Lian. Demika harga RM17.90 je. Murah je. Untung adik pandai makeup. Alhamdulillah. Untung-untung juga. Tak larang nak beli bahan makeup. Area Johor ada tak vitamin vitamin tu? Ada. Seluruh Malaysia ada ejen dia. Kan Siti Farhana. Macam mana Farhana Yusof? Weh, memang lipstick ni tak berminyak, tak mendekit. Bila pakai tu rasa lincin sahaja. Dia muas kita punya kulit bibir. Sangat-sangat membantulah kalau korang nak rawat korang punya bibir, pakailah Limet Demika ni. Apa? Ibu. Okey. Satu jam dah. Selalunya kalau dia make up 2.5 jam. Kalau 1 jam tu kira cepat lah. Nak pakai kod. Tunjuk emo. Lip gloss Rosyara ni tak silap ada 4 kod. Ada kod pinkish, kod peach, kod clear. And then lagi satu kod markisa. Okay, kami nak guna. Dia boleh kalau pakai dah pun boleh pakai lagi. Dia lip gloss daripada Rosyara. Kami nak pakai colour pinkish. Kalau tak pakai lip matte daripada ni pun boleh pakai dia saja. Dia cantik warna dia. Colour dia tak over. Bila pakai tu rasa sejuk. Dia ada green tea kat dalam tu. Lip yang ada Eri pakai tadi tu, lip matte daripada Demika. Yang dia tengah pakai ni, lip gloss daripada Rose Tiara. Hai. Hai Abang Anas. Oi, Abang Anas masuk. Bos wow, Anas. Bos Anas sudah masuk. Manis agejo. Oh, nanti kita apa jangan lupa lah support dia Airi. Ha, nanti kita nak buat challenge. Challenge Anas hari Ahad ni 8:30 malam. Look. Look what is? Look Arabian night. Tak sabar now. Dia sebenarnya nervous juga ni, tak tahu nak cakap apa ni. Nak cakap apa ni pun tak tahu, running ni. 12 hari bulan, hari Ahad, 8:30 malam. Puan jangan lupa tengok support ramai-ramai tau dekat page Anasism. Bos Anas Muhammad Zahari. Yang puan pergi follow siap-siap page dia. Anas A-N-A-S-S-I A-N-A-S-I-S-M. Haa, Anasism. Okay, kita letak Anas. Ni kita letak sikit lip gloss daripada Rose Tiara. Dia buat kita mulut tu rasa sejuk, elok. Tobat. Hamterai. Tobat tu lupa boleh tak? Benda tak boleh lupa pun. Selalu nak cakap. Apa jangan lupa? Ni apa try nak ni? RM9.90 sahaja lip gloss ni mengelik-ngelik mulut tu bagi rasa tu. Ui, munggil. Lelok. Cantik betul ada Edis Amul.
weh. Tau, jangan lupa follow page Anas tau. Ya, Hani jangan lupa ramai-ramai pergi tengok ada Eri tau. Terima kasih. Bagi Wee nak 5K ke? Allah Akbar ibu, dalam mimpi je lah bu, 5K bu. Oh, mana tahu. Kan, Kak Amin. Anas kan. Kak Pace Anas pun memang follow sudah ramai dah. Tapi lagi lah, tapi follow lagi ramai-ramai. Dekat Anasism. Okay, nak pakai spray daripada Ukaya untuk set makeup lebih tahan lama. Okay, lepas tu nak pakai spray The Mika. Okay, nampak tak? Tak sama dengan kulit wajah, terpilih foundation yang light nak protect skin kita daripada cahaya yang berbahaya. Dia boleh terbakarkan kita punya kulit tangan. It's okay, kita ada spray The Mika. Apa ini? Kejut. It's okay, hampa. Kita ada spray The Mika, nah. Spray The Mika ni boleh pakai budak-budak. Okay, tambah-tambah lagi orang dewasa yang nak macam nak confidence sikit supaya tangan anda sentiasa putih, kebu dan sehat. Bukan setakat je boleh bubur dekat body, dia boleh bubur dekat face. Dia boleh buat sebagai primer, base makeup, foundation, day cream. It's nothing. Okay, boleh buat apa-apa saja je lah. Okay, sekarang peminat boleh PM sekarang spray The Mika. Spray The Mika ada SPF 50. 50ml sangat-sangatlah penuh dan sangat-sangat banyak lah. Sebelum hampa nak pakai, hampa kena goncang dulu. And then baru korang spray. Supaya dia punya bahan-bahan tu daripada dia berpecah-pecah, dia akan sebati bila hampa goncang. Okay. Lepas tu barulah bila hampa goncang tu bahan dah sebati, baru kita letak tu barulah rasa moist gitu, rasa lembut bila pakai. Okay, dia rasa dia macam putih tangan kita. Okay, dia putihkan tangan. Dia jenis cair. Kalau dia macam jenis krim, tu memang susah lah. Kalau nak cakap jenis krim ni, dia memang susah nak blend. Sebab apa? Dia ada yang cepat kering, ada yang lembab. Tapi yang ni dia cair. Jadi senanglah nak apa tu, nak sapu dekat kita punya body and face. Okay, look at this. Nampak tak? Bila kita letak tu, dia terus jadi serta-merta dia akan jadi putih. Nampak tak? Tak perlu dah nak sapu banyak-banyak kali. Tambah-tambah lagi orang yang nak cepat-cepat nak pergi kerja. Ha, letak-letak sikit je dah cantik. Nampak tak? Dia putih tu putih pelan-pelan, bukannya putih. Hampa nampak tak? Sesetengah lotion, dia terlampau putih sampai dia tak leh nak bawa bincang. Muka gelap sampai yang ni putih. It's okay kalau hampa pakai spray The Mika, nampak tak? Dia boleh cover, dia akan ikut kita punya face muka, nampak tak? Okay, RM17.90 sahaja nah. Murah sahaja, RM17. Okey dah tu. Harga dia berpatutan. Kadang-kadang lotion ni alah kecil tu je tapi mahal. Buat apa? Nampak tak? Lotion ni sangat-sangat banyak tapi harga dia murah sahaja. RM17.90. Okey, jadi kalau hampa berminat nak lotion The Mika, hampa nak try lotion The Mika. Tambah-tambah lagi untuk orang-orang yang nak bagi badan-badan dia putih, sentiasa glowing dan sihat, pakailah malam-malam. Nah, jadi kalau hampa nak boleh PM sekarang ya. Cantiknya Bella. Bella memang mana? Kami Iris. Nah. Jadi kalau hampa nak boleh PM sekarang lah. Okey, jangan lupa dapatkan. Ha, okey, dah siap dah make up galak gitu. Galak dah mata dia tu. Galak mata dia tu. Macam buka iris tak? Ha, iris ni nak tahu macam mana dia kena buat muka PA dia. Ha, mau kata tu kalau dia tak buat muka PA tu tak iris tu. Bukan iris. Nampak tak? Dia macam buka iris kalau tak bawa muka PA dia. Orang kadang-kadang suka pakai tudung guni. Kami tak suka. Dia macam bujuk sangat muka. Kami suka muka petak. Ui, besarnya tanganku. Besarlah, makin banyak kat rumah ni. Segak tak main kat galak gitu jadi. Terima kasih tengok kami dari awal dan akhir. So, minta maaf kalau terkasar bahasa, teguri sehati hampa. Minta maaf sangat-sangat. Sayang kami daripada hampa. Ya, sayang kami daripada hampa.
jumpa pun boleh lah, tak ada masalah dah. Okay, I love you too. I love you guys. Terima kasih. Thank you for watching my live video. My live tutorial makeup galak gitu. On the ons makeup ni sego ombu yembu sego sego. Terima kasih peminat-peminat baru, peminat-peminat lama, peminat-peminat macam-macam lah. Terima kasih lah nak kata tu. Terima kasih sangat-sangat semua yang supporting ni. Semua yang supporting, tunggu live kami dari awal hingga hari. Share live kami. Terima kasih sangat-sangat. Jadi kalau hampa nak all product dan kalau nak tahu lebih lanjut produk, hampa boleh PM bawah ataupun PM tepi untuk khas Iris Skyro Foundation 6 ada 4 kod for cover waterproof meletup sangat-sangat. Boleh PM bawah kalau nak tahu lebih lanjut. Okay, so thank you for watching my live. Okay, bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minta maaf dari awal ke akhir dari sekeluarga kami. Okay, bye-bye. Assalamualaikum. Asal. Amboi, nak edit awak dah jadi gelap. Dah jadi putih dah. Awak dah jadi gelap. Bye bye. Assalamualaikum. Oh, gitu. Cepat screenshot ni nak habis dah ni. Okay, bye-bye.